بسم الله الرحمن الرحيم. Tak dengar. Jelas tak suara saya? Dengar. Jelas. Okay. Jelas. Alright. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang diucapkan. Mohon saya memulakan majlis. Yang dihormati Ustaz Azhar bin Abdul Aziz, Pengetua Sekolah Menengah Agama Haji Muhammad, Yang Berusaha Puan Nuraza binti Abdul Rahman, Penolong Kanan Pentadbiran, Yang Berusaha Encik Zainuddin bin Kasim, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Yang Berusaha Puan Yusmawati binti Muhammad Yunus, Penolong Kanan Co-Curriculum, serta guru-guru yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, bagi menambahkan keberkatan majlis kita pada petang ini, saya menjemput Ustaz Muhammad Syafiq dan Badri Shah untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyyil karim wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, kami memohon kepadamu ya Allah, kami menadah tangan tanda kesyukuran kami kepadamu ya Allah kerana kami dapat berada dan mengadakan majlis program latihan dalam perkhidmatan pada petang ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah ladak pada petang ini sebagai suatu wasilah ke arah mempereratkan hubungan antara kami warga semahmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kau perkukuhkanlah azam dan iltizam kami ya Allah dalam mencurahkan usaha dan tenaga kami dalam mendidik anak-anak bangsa Malaysia, khususnya anak-anak warga semahmu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sempurnakanlah khidmat bakti kami ini sebagai satu ibadah yang dicontohi dan disegani. Eratkanlah kasih sayang di kalangan kami ya Allah. Limpahkanlah cahaya petunjuk untuk kami terus melaksanakan tanggungjawab dengan adil demi kesejahteraan masyarakat dan negara. Ya Allah ya Tuhan kami, kami memohon kepadamu ya Allah agar satukan dan pertuguhkanlah hati-hati kami ya Allah. Siramilah hati kami dengan cahaya ketakwaan. Jadikanlah kami di bawah lindunganmu ya Allah. Kami memohon kesejahteraan dan kebaikan berkekalan untuk kami di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan kami pada petang ini sebagai satu perhimpunan yang dirahmati, dan perpisahan kami pula selepas ini sebagai satu perpisahan yang diberkati dan dilindungi. Jauhkanlah kami dari segala bala bencana, kebinasaan dan kerosakan dan apa-apa perkara yang menjauhkan kami daripada rahmat-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Muhammad Syafiq bin Badri Shah atas pimpinan doa tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan penuh takzimnya menjemput Puan Nuraihan Fatin bin Ruslan untuk berkongsi ilmu dan pengalaman beliau tentang penggunaan Pairdeck untuk kelas atas talian dan juga live worksheet untuk kelas luar talian. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudari pengurusi majlis, Yang Berusaha Tuan Pengetua Ustaz Azhar Abdul Aziz, PKP Puan Nur Azhar bin Abdul Rahman, PKM Cikgu Zainuddin bin Kasim, yang PKPO Puan Yusmawati bin Muhammad Yunus, barisan-barisan guru kanan mata pelajaran dan guru-guru sekalian. Okay, insya-Allah pada hari ini saya akan kongsikan berkenaan penggunaan Pairdeck untuk kelas atas talian dan juga live worksheets untuk kelas luar talian. Okey, sebelum tu saya rasa ramai cikgu sebenarnya dia dah familiar dengan live worksheet, betul? Dan familiar, dah guna pun live worksheet, okey. Dan Pairdeck mungkin ada yang dah guna ataupun ada yang masih asing lagi dengan Pairdeck add-on ni.
Okey, kalau mana yang dah tengok saya punya YouTube tutorial tu, okey, sedikit sebanyak akan tahulah tentang PEDEC. Beza dia, okey, ada juga guru-guru yang menggunakan ClassPoint apps, betul? Okey. So dia lebih kurang, PEDEC ni lebih kurang macam ClassPoint app, cumanya kalau ClassPoint app dia adalah add-on kepada PowerPoint slides. Okey. Kalau PEDEC ni dia adalah add-on untuk Google Slides. Okay, so saya dah cuba tengok ClassPoint. Cumanya ClassPoint ni dia ada feature yang very limited sebab kita guna free account, free edition punya. Jadi dia limit kepada 5 soalan sahaja. Berbanding kalau PEDEC ni banyak lagi kita boleh gunakan. Okay, sebab tu saya decide untuk share tentang PEDEC lah instead of ClassPoint. Okay, so PEDEC. Apa itu PEDEC? Bagaimana PEDEC dapat membantu PDPR atas talian? Jadi sebelum kita mulakan, saya akan tunjukkanlah video dulu tentang PEDEC. Okey, Cikgu Hafizah tak nampak pula. Okey, mungkin Cikgu Hafizah boleh try cari kalau pakai handphone tu kena cari pin kan presentation lah. Okey. Alright. So kalau kita dah tengok dekat video tadi sedikit sebanyak yang kita tahu, okey, PEDEC ni kita boleh gunakan sebagai formative assessment. Okey, kita tahu dalam pelaksanaan PBD kita, okey, dalam pelaksanaan PDPR kita kena ada formative assessment. Okey, pentadbiran secara formatif yang kita lakukan dalam setiap kali kelas. Kadang kita, sebab masalah bila PDPR ni kalau kita guna Google Meet sahaja, bila kita nak jalankan formative assessment tu, kita nak bertanya murid, lalas kita jadi Dora. Kan, kita tanya, kita yang jawab. Okey, sebab apa kadang murid ni tak tahulah masalah dia inferior ke, dia segan, malu nak bercakap, nak bagi tahu jawapan ke apa ke semua kan. Jadi kita boleh menggunakan PEDEC ni sebab murid boleh, kita boleh bertanya soalan dan murid boleh terus respon. Okey, kita boleh terus dapat respon secara real time. Tak payah nak tunggu-tunggu, nak tunggu apa, murid hantar dekat WhatsApp group ke apa ke nanti. Okey, yang pertamanya tentang formative assessment. Okey, dan kita boleh gunakan pelbagai kaedah dan untuk pelbagai subjek. Okey. Alright. Jadi kita nak gunakan aplikasi PEDEC dalam PDPR ni, kita menggunakan dua lah, iaitu yang pertama Google Slides. Google Slide ni nak cari kat mana? Dalam kita punya drive. Selalu cikgu guna drive tu untuk buat Google Form. Kan, kita selalu guna Google Form dan paling pun mungkin Google Spreadsheet. Okay, kita ada banyak lagi Google Doc dan juga Google Slides. Okay, so kelebihan dia Google Slide ni kalau kita guna itulah, kita tak ada masalah dari segi semuanya akan auto-save dalam kita punya drive. Jadi kalau kita tukar-tukar device ke apa ke, semuanya memang ada kat situ. Dia akan auto-save. Cuma kekangan dia adalah dari segi masalah internet lah. Internet. Okay, kemudiannya lagi satu yang saya suka menggunakan Google Slide ni berbanding PowerPoint. Okay, cikgu-cikgu tahu tak account D5 cikgu tu drive dia berapa dia punya capacity? Berapa storage untuk Google Drive cikgu-cikgu yang menggunakan account D5? Siapa tahu? Atau mungkin tak explore ke? Jarang-jarang menggunakan drive apa D5 ke? Okay. Beritahulah, almost 1 tera. Okay, almost 1 tera. Jadi drive dia tu sangat besar. Jadi
rugilah kalau kita dah dapat akaun kelima ni kita tak gunakan sebaiknya. Okey, sebab kalau kita punya personal, guna personal email kita, dalam draft kita limited je berapa gig sahaja. Saya tak pasti, saya tak ingat. Okey, tapi delima ni almost 1 tera. Okey, jadi kita gunakanlah. Okey, jadi kita gunakan Pear add-on ni pula sebagai alat untuk menjadikan slide kita lebih interaktif. Okey. Ada almost 1 tera Ustaz. Irin dia check hari tu. Okey. Kemudian slide kita akan menjadi lebih interaktif dan kita boleh menjalankan pentaksiran formatif dan kita boleh juga rekod PBD. Okey, maknanya perekodan tu secara automatik nanti kita akan terus export ke spreadsheet sahaja. Okey, dia akan terus export kepada spreadsheet. Okey, seterusnya macam mana kita nak gunakan Pear Deck ni tadi. Okey, jadi kalau cikgu, okey, yang pertama sekali kita siapkan slide kita lah. Siapkan kita sama je macam PowerPoint. Okey, macam cikgu sediakan bahan-bahan cikgu dalam PowerPoint tapi kita menggunakan Google Slide. Okey, kalau Google Slide ni kita boleh gunakan banyak sebenarnya function-function yang direct daripada internet ni, daripada Google. Okey, jadi kita dah siapkan kita punya bahan pembelajaran kita, bahan PDPC kita tu dalam Google Slide. Okey, cikgu pergi pada bahagian add-ons. Okey, pergi pada bahagian add-ons. Okay, macam ni saya dah add siap-siap lah saya punya add-on saya. Jadi untuk cikgu yang pertama kali nak add-on Pear Deck ni, kita pergi kepada get add-ons. Okey, pilih get add-ons. Okey, kemudian cikgu type lah Pear Deck. Nanti dia akan keluar. Okey, bila dah keluar Pear Deck ni, pilih Pear Deck dan install lah. Install macam biasa. Okey, dan seterusnya kita pergi balik ke kita punya slide dan cikgu boleh tengok lah Pear Deck cikgu dah keluar kat sini. Bila dah keluar, dan cikgu klik open Pear Deck add-on. Okay, kalau saya laju bagi tahu eh. Okey. Kalau bila kita dah klik Pear Deck add-on, dia akan keluar dia punya apa nama ni, menu dia dekat sini. So kita boleh tengok okey, pilihan pentaksiran formatif yang kita boleh apa nama ni masukkan dalam kita punya slide adalah okey text. Maknanya nanti murid type lah jawapan dia. Okey. Text choice. Kalau kita nak guna macam MCQ, multiple choice question, ada pilihan jawapan. Okay, number, kalau kita nak jawapan murid dalam bentuk nombor sahaja. Okay, kita nak attach website pun boleh. Dia ada juga function draw dan draggable. Okay, draw dan draggable ni, dua-dua ni adalah function feature untuk premium account. Okay, jadi kalau cikgu baru guna, cikgu boleh gunakan trial account tu. Saya tak ingat berapa lama trial account dia tu. Sebab saya buat benda ni tahun lepas. Trial account saya pun dah expired tapi saya boleh extend lagi 15 hari jadi saya boleh gunalah untuk tujuan LDP ni. Okay, so ada draw dan draggable. Okay, pilihan tambahan, kita boleh tambah audio pada slide kita. Okay, so sebenarnya Pear Deck ni kita bukan saja untuk online class, offline class pun boleh. Jadi kalau cikgu nak siapkan bahan, cikgu nak bercakap, nak buat penerangan. Tapi sebab kita bagi untuk offline kan, okay. Jadi cikgu boleh add audio, rakam suara cikgu sendiri. Nanti kita tengok macam mana nak rakam suara tu nanti. Okay, dan kita akan tengoklah contoh macam mana dia akan keluar nanti. Okay. Jadi ini kita gunakan pilihan yang pertama, text. Okay, contohnya cikgu buat soalan. Siapakah Perdana Menteri Malaysia yang pertama? Okay, jadi kita pilihlah text. Sebab kita nak murid kita type jawapan dia. Okay. So cikgu just dah siap soalan ni, dah dalam slide ni, cikgu klik sahaja teks. Okay, bila cikgu dah klik teks, dia akan update slide kita dan dia akan keluar paparan macam ni. Students write your response. Okay, Pear Deck interactive slide. So bahagian ni cikgu jangan edit. Cikgu jangan edit, cikgu jangan buang. Okay, jangan kacau lah senang cakap. Okay, jadi dah siap dah sebenarnya. Okay, dah siap sebenarnya. Okay, kalau kita gunakan ni untuk online class, okay, kita gunakan untuk online class, kita integratekan dengan kita punya Google Meet. Jadi cikgu boleh terus bincang jawapan yang murid bagi nanti. Jadi cikgu tak perlulah siapkan slide untuk jawapan sebab dia takkan paparkan jawapan yang sebenar. Tapi kalau cikgu nak jadikan dia offline modul, okay, offline slide, okay, cikgu boleh siaplah lepas daripada slide yang ni, cikgu tambah lagi satu slide untuk letak jawapan dia. Supaya bila murid dah letak jawapan, dia pergi next slide nanti dia akan tengok jawapan yang sebenar, jawapan yang betul apa. Okey. Kemudian kalau kita guna choice. Okey. Ni tak tahulah cikgu matematik betul tak ni soalan ni, saya tengok kat internet ni kan. Soalan yang manakah berikut bukan faktor bagi 14?
Kita pun bagilah A, B, C, D ya, 7, 12, 10, 14. Ini memang jawapan dekat, yang ada dekat dalam internet tu. Saya pun tak tahulah puas saya cari apa yang bukan faktor kan. Macam ada dua tu kan. Okay, so kita dah siap ni. Kita klik pada choice. Okay, kita klik pada choice. Bila kita klik pada choice, okay, dia akan keluar balik macam ni. A, B, C, D. Cikgu letak balik jawapan tadi. Okay, letak balik jawapan tadi 7. Dia akan keluar dua, tak silap saya dua pilihan. Jadi cikgu boleh add. Tambah lagi. Dan tak silap saya, kita boleh add sampai 5 pilihan jawapan. Okay. So kalau macam tadi, yang penting mesti sama lah. Okay. Kemudian kita klik pada update slide. Jadi bila cikgu dah klik pada update slide tadi, dia akan keluarlah sama juga paparan yang macam ni. Okay. Itu choice. Okay. Text dengan choice simple sahaja. Sama jugalah dengan number. Contoh pada tahun bilakah negara kita merdeka. So kita nak jawapan dalam bentuk nombor. So kita klik pada number. Apa sama juga. Number nanti dia akan update slide. Okay. Alright. Now kita tengok function yang premium ni. Draw. Okay. Maknanya murid boleh lukis. Boleh lukis. So kalau PSV boleh guna. Matematik pun boleh guna juga. Kan. Sains ke mana-mana yang melibatkan kita nak suruh murid lukis. Ataupun macam kalau subjek ini nak suruh. Yelah nak pilih jawi kan. Susah kan. Nak boleh guna function draw. Kan. Contohnya nak letakkan baris ke apa ke kan. Okay. So kita klik sajalah pada draw. Okay. Now kita masuk pada function draggable. Draggable ni banyak. Okay, dia macam kita boleh gunakan pelbagai jenis soalan lah. Kita boleh nak buat multiple draggable. Maksudnya kita nak murid kita drag lebih daripada satu item ataupun kita nak drag satu item sahaja. Okay. Contohnya ni soalan sains. Labelkan struktur sel haiwan. Kita pun masukkan gambar. Kita masukkan gambar. Okey, ni pun ambil gambar daripada internet kan, struktur sel haiwan. Okey. So ada empat perkara. Okey, membran sel, nukleus, sitoplasma, mitokondria. Okey, kita warnakanlah siap-siap. Okey, yang mana? Okey, jadi macam mana kita nak buat? Kita pergi juga dari tadi function tadi ada draggable tadi. Okey, kita pergi dekat draggable ni, kita klikkan draggable. Okey, nanti dia akan keluar paparan untuk kita pilihkan dia punya icon. Okey, kita nak pilih draggable item di dalam bentuk apa. Okey, kat sini ada banyak pilihan. Okey, ada apa punctuation lah apa semua. Jadi saya pilih yang bulat ni. Okey. Okey, so pilih yang first kali warna merah. Okey, kita tambah lagi. Sebab ada empat pilihan kan. Okey, yang kat sini kita boleh adjust size dia. Okey, kita tambah lagi sampai ada empat. Okey, warna kuning ni macam tak ada beza sangat dengan oranye. Kita tukar hijau, tambah biru. Okey, cukup 4, saiz dia pun 6, kita update slide. Okey. Alright. So dia dah siap lah nanti. Okey, nanti dia akan keluar lah kat sini. Okey, yang ini saya tambah kemudian supaya kita dah bagi dia punya apa tu lambang dia lah. Sebab dia tak boleh nak drag perkataan. Jadi kita bagi simbol dia, lambang dia tu, gambar yang untuk dia drag. Okey. Ni contoh soalan sejarah. Pahlawan rentak berasal dari, jadi kita nak murid drag pada peta. Geografi pun boleh buat. Soalan-soalan okey, bauksit dapat di mana, negeri mana ke apa kan. Okey, so kita nak drag. Pun sama kita pergi kepada draggable. Macam yang ni satu sahaja item yang kita nak drag. So sebab nak location lah, saya gunakan simbol location ni kan. Okey, dah pilih warna, dah betulkan size dia. Okey, kan nanti besar sangat kan. Okey, so kita pun pergi kepada update slide. Okey. Okey, kalau BM letakkan tanda baca yang betul pun boleh guna. Okey, contohnya bagaimanakah dia memperoleh buku itu? Tanya Zamri. So kena murid kena letakkan tanda baca. Jadi cikgu boleh tambahlah sama je macam tadi. Cumanya tadi kita pergi kepada simbol tanda seru ni untuk letakkan tanda bacaan. Okey. Yang ada yang ini je lah. Jadi kalau macam tadi, katakanlah untuk subjek dini nak letakkan tanda bacaan kan. Bagi ayat suruh bariskan ayat ke apa ke kan. Yang tu boleh gunakan function draw lah. Function draw. Okey. So kita dah siap ni semua sama je update slide. Okey, ini matematik lagi. Lengkapkan persamaan berikut. Okey, kita dah masukkan. So kita nak suruh letak simbol kat sini.
52 apa 31 jadi 83. Apa yang sepatutnya letak kat sini kan? Okey. Jadi kita boleh guna juga function sebab dia ada, kita boleh pilih kat sini kan ada tanda apa ni? Tanda simbol matematik ni tadi. Ha, so cikgu boleh gunalah. Okey, tak ada simbol tambah. Okey, tolak. Tambah lagi. Okey. Ada, make sure ada, kalau ada 5, 5 lah. Okey, bila cikgu dah siap masukkan simbol tu, kita check balik. Nanti kita check balik size ni. Kalau kita tengok kat sini, size dia besar kan? Bila kalau drag nanti dia jadi tak muat. Jadi kita adjust size dia. Kita boleh kecil, kita boleh besar. Kecil kan. Okey. Janji boleh sesuailah dengan size untuk dia drag nanti. So kita update slides. Okey. Alright. So sekarang kita tengok macam mana kita nak add audio to slide. Okey, macam mana kita nak add audio to slide. Mudah saja. Yang penting kita pergi pada slide yang kita nak tambah audio tu tadi. Okey, dan kemudian kita klik add audio, dia akan keluar paparan macam ni. Jadi cikgu boleh terus record suara cikgu lah. Cikgu boleh terus record suara cikgu. Okey, lepas tu nanti boleh dengar balik. Kalau tak puas hati, boleh delete, record semula. Sampai puas hati. Kan? Okey, bila dah record tu nanti, kita add audio to slide sahaja. Dan paparan dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar ni, audio included. Okey, audio included. So dalam paparan slide murid nanti, dia akan ada gambar headphone. Dia akan ada gambar headphone. Jadi murid boleh klik headphone tu untuk dengar kita punya penerangan. Ini kalau cikgu nak tambah audio pada slide, kalau kita nak jadikan slide kita tu sebagai offline task. Okey, sebagai offline task. Okey, laju sangat ke saya punya penerangan? Kau okey? Okey je eh? Okey eh? Sebab nanti kan kita nak try. Sebab kejap lagi kita nak try. Saya nak minta cikgu-cikgu try lah. Cikgu sebagai murid, saya sebagai cikgu. Jadi kita boleh tengok paparan guru dan murid macam mana. Okey. Seterusnya, website. Okey, kegunaan dia kita boleh integratekan website dengan slide kita. Jadi tak perlulah kita nak ada 2-3 link yang berbeza. Kita dah ada satu link Google Meet. Lepas tu link untuk kita punya padat lagi. Lepas tu kan tiba nak masuk quizzes, link quizzes lagi. Jadi kita dah terus integrate. Jadi bila murid tengok, dia hanya perlu klik sahaja dan dia akan apa, dia will be directed terus dihantar apa, dibawa ke quizzes lah. Tak perlu dah nak klik-klik banyak-banyak link. Okay, so antara contoh web yang kita boleh embedkan adalah quizzes. Okay, cikgu nak tahu slide cikgu boleh di-embedkan ke dalam padat atau tidak, dia akan keluar preview macam ni. Okey, kalau dia keluar preview, maknanya dia boleh di-embedkan. Cikgu hanya paste sahaja URL dia. Okey, dia punya address atas dia tu kan, URL dia tu, cikgu hanya pastekan sahaja URL dia di sini. Tapi kalau cikgu paste URL dia tak keluar, tak keluar gambar. Dia keluar gambar macam dokumen rosak kat sini. Maknanya kat situ, dia website tu mungkin dia ada security function dia ke apa ke yang tidak membenarkan apa kita nak embedkan dokumen tu pada apa third party punya site ke, okey, ataupun website tu tak secure ke, okey. Jadi bila kalau keluar macam tu maknanya tak boleh lah. Okey, macam ni quizzes boleh. Jadi kita hanya klik update slide. Okey. So macam mana kita nak gunakan Padat okey untuk online classroom. Okey. So bila kita dah set up kita punya slide semua dah siap. Okey, bahan apa, nota dah siap, apa semua soalan-soalan kita dah integratekan dengan apa Padat punya function. Okey, dekat sini dekat atas dia tadi kita ada start lesson dan dia ada button yang tiga dash ni. Ini menu button. So cikgu klik dulu menu button ni. Okey. Sebab apa kena klik yang ni? Sebab kita tengok sini, okey, dekat sini dia ada how Padat works. So kalau cikgu nak tengok balik tutorial dia. Okey, kalau cikgu nak publish dan share lesson cikgu, maksudnya cikgu orang lain pun boleh tengok. Orang lain boleh tengok dan orang lain pun boleh guna lesson cikgu. Kemudian ini yang penting, require student logins. Supaya, okay, cikgu kena turn on kan ni. Supaya bila pelajar nak masuk, dia orang kena masukkan email. Jadi memudahkan kita nak tracking siapa yang jawab. So, kalau kita tengok video tadi, jawapan murid akan dipaparkan secara anonymous. Kita tak tahu siapa yang jawab ni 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 semua. Okay.
Tapi macam mana kita nak rekod PBD kalau macam tu? Macam mana kita nak tahu murid yang mana jawab betul? Jadi dengan cara student masuk menggunakan email tadi inilah, kita boleh track semula. Okey, jawapan murid dan itulah kita jadikan sebagai kita punya rekod PBD. Okey, review session ni nanti kita akan terang apa kegunaan dia. So make sure cikgu klik require student logins lah. Okey, bila dah pastikan yang ni, barulah kita klik start lesson. So bila cikgu klik start lesson, okey, dia akan keluar terus keluar paparan macam ni. Choose your lesson mode. Kita ada student paced activity, instructor paced activity. Ha, ni lah tadi yang saya kata kita boleh jadikan dia online dan offline. Kalau cikgu nak gunakan slide ni untuk online class, kita pilih instructor paced. Maknanya yang mengawal pacing, yang mengawal slide tu adalah cikgu. Maknanya bila cikgu dah klik next slide, paparan murid juga pun akan berubah ke next slide. Okay. Kalau student pace ni, ikut budak. Ikut murid. Kita faham kadang setengah murid kita ni ada yang laju. Soalan senang dia cepatlah sikit kan. Kalau soalan susah tu lambat sikit. Ada setengah pelajar dia lambat. Okay, jadi student pace ni mungkin untuk pelajar yang lambat tadi, dia memerlukan lebih masa. Jadi dia boleh control slide tu. Jadi tu saya kata ni lebih sesuai untuk offline. Okay, cikgu nak biarkan daripada pagi sampai ke petang. Maknanya bila masa dia orang free petang, petang baru nak buat pun boleh, dia orang boleh guna lagi. So instructor pace ni memang real time lah. Okay, jadi sebab kita nak fokus ni untuk penggunaan online, saya akan tunjuk tentang instructor pace lah. Okay, so cikgu klik instructor pace activity. Okay, so dia akan keluar macam ni. Ini adalah code. Maknanya kalau cikgu tak bagi link pada murid, murid akan pergi ke dia punya web browser dia, type joinpd.com. Kemudian dia akan keluarkan kod ni. Jadi pelajar keluarkan kod ni. Tapi kita tak perlu nak pening-pening. Sini ada give student a link. Cikgu klik sahaja, nanti link tu akan copy. Okay, dia akan automatic copy the link. Cikgu just paste the link tu dekat dalam WhatsApp group. So student klik, dia akan terus dapat ke website ni lah. Okay. Ni tadi. Ini paparan cikgu. Okey. Okey, ni paparan cikgu. Ini paparan slide murid. Ni bahagian soalan. Bahagian soalan. Jadi bila dia nak jawab, dia akan ada answer question kat bawah. So dia, bila dia klik answer question, dia akan pergi paparan macam ni untuk dia type jawapan dia. Katakan dia tak ingat soalan dia apa tadi, dia boleh klik balik show question, dia akan pergi sini balik dan dia jawab balik. Ini yang untuk teks tadi. Untuk teks. Okay, manakala cikgu punya paparan, okay, cikgu punya paparan macam ni, tapi yang penting ni saya nak tunjuk yang bawah ni. Okay, yang bawah ni kita tengok kita punya slides. Kita nak ke depan ke belakang ke apa ke. Okay, no responses maksudnya tak ada budak yang menjawab lagi. Kalau dah ada yang jawab, dia akan keluarlah sini berapa orang yang dah jawab. Okay, alright. Kemudian dia ada show responses. Show responses, maknanya bila cikgu klik show responses, okay, dia akan keluar macam ni. Okay, keluarlah jawapan murid yang dah jawab. Okay, kalau ni sebab seorang je baru jawab. Kalau ramai dia penuh lah kat sini. Okay, kalau kita tak nak tengok, kita nak pergi balik soalan, kita klik balik hide responses, dia akan pergi ke paparan yang sebelum tadi. Dia akan pergi paparan yang ni lah. Okay. Ini kalau cikgu guna yang tadi number. Ini paparan slide murid, enter number here. Tak cikgu punya respon, dia akan keluar macam ni lah. Sebabkan tahun 1957 kan jawapan dia kan, dia bagi dalam bentuk timeline. Kita boleh nampak lah beza ada ke tak yang bagi sampai sebelum-sebelum ni kan. Okay. Kemudian lukisan tadi kan, draw. So murid punya paparan akan keluar macam ni. Dia ada pilihan warna, pencil, highlighter, line, nak guna teks ke, nak guna eraser, boleh undo, boleh clear. Jadi dia boleh lukis dekat sini. Okay, dia boleh lukis. Jadi bila cikgu klik yang tadi, show respond tadi, akan keluarlah semua lukisan student tadi. Okay, so bila cikgu dah tamat session, cikgu klik end. Okay, tadi kan kat hujung tadi ada klik end. Okay. Okay, kat sini ada end kan? Okay. Jadi bila dah tamat sesi, dah habis slide, cikgu klik end. Bila cikgu klik end, cikgu namakanlah sesi cikgu. Okay, contohnya cikgu nak letak by nama kelas dengan tarikh contohnya. Okay, 3IB, 8 September 2021. Sebab senang kita nak buat reference nanti kan. Okay, kemudian cikgu akan save sahaja.
Okey. Kalau cikgu buat apa feature untuk yang premium, cikgu try apa premium feature, dia akan keluar macam ni lepas cikgu save tu. Reflect and review. Maknanya cikgu boleh kongsikan balik apa slide ni tadi untuk student cikgu buat revision. Tengok balik jawapan dia. Kat mana yang salah, kat mana yang betul. Okey, cikgu boleh pilihlah sama ada nak generate takeaway ni dalam bentuk doc ataupun nak share dalam Google Classroom. Ataupun just copy link ni sahaja. Okey, dan share. Ini hanyalah ada untuk account premium lah. Kalau dah habis expired dia punya trial version tu, dah tak keluar lah yang ni. Okey. So, bila kita dah sudah tadi, dah siap lesson kita, kita dah close kita punya session. Kita nak tengok, tadi kata boleh buat rekod untuk PBD. Kat mana kita nak tengok rekod PBD tadi? Kita pergi balik dekat FedEx add-on kita tadi. Maksudnya bila kita dah habis, kita pergi kat slide, kita kena klik balik dekat bahagian add-on, pergi kepada open FedEx balik, pergi kepada menu button dia ni, kita klik pada review session. Okay, cikgu klik pada review session. Okay, jadi bila review session ni akan keluar macam ni lah, semua rekod-rekod apa FedEx yang cikgu gunakan lah. Okay, contohnya ni saya buat testing semalam kan. Okay, so dia akan keluar, ni maknanya dah close session, mana yang student paste, mana yang masih lagi, yang ni semua maknanya still open lagi lah. Okay. So kita nak tengok kat mana kita punya ni tadi, kita klik pada Redox button ni nanti dia akan keluar macam ni. Reopen session maknanya kalau cikgu dah close tadi, cikgu nak buka balik. Okay, mungkin nak guna semula ke, cikgu nak rename session ke apa ke. Okay, kita pergi dekat export to spreadsheet. Jadi jawapan murid tadi semua akan di-export ke dalam Google Spreadsheet dan akan disimpan dalam cikgu punya Google Drive. Okay. So bila kita klik export spreadsheet, kita pergi balik pada kita punya drive, cari folder PDF. Okay, cari folder PDF dan ada bahagian export. Cikgu klik export. Tapi kalau cikgu terus direct hari tu, dia akan terus keluar lah, spreadsheet tu akan terus keluar. Tapi kalau cikgu dah tutup semua nak cari balik, ni cara nak cari balik. Okay, kita klik pada export. Dia akan keluar macam ni. So keluarlah tarikh, nama murid, email. Okay, jadi slide 1, 2, 3 ni adalah slide soalan tadi. Dia tak keluar nama soalan, dia keluar slide. Okay, jadi cikgu boleh tengok baliklah slide 1 tu tadi soalan apa. Jadi ni semua keluar jawapan murid. Okay, so macam ni lah cara kita nak tracking record untuk formative assessment, untuk PBD. Okay, kalau cikgu rajin lagi, rajin suka main dengan data, suka main dengan spreadsheet ni kan, bolehlah transform dia jadi macam ni. Macam ni saya buat, warnakan hijau betul, merah ni salah, okay, total correct answer dia berapa, persenkan dia punya skor, lepas tu kita bagi dia punya review dan kita boleh share kepada kita punya student juga. Jadi diorang pun boleh check balik jawapan diorang tadi. Yang mana salah, oh ni jawapan yang betul. Kenalah rajin kan, ya, jawapan dia memang keyword dia memang kena rajin lah. Okay, sebabnya kita dah buat tadi kan, murid pun nak tahu apa jawapan dia, apa dia punya apa level dia kat mana semua kan. Jadi rugilah kalau kita dah, sebab buat PDF ni memang lecehnya sekali je, awal-awal je. Tapi lepas tu kita boleh terus gunakan. Okay. Jadi kita dah tengok macam mana tadi, jom kita cubalah PDF ni. Okay, saya akan bagi link dekat chat box Okay, semua masuk. Okay. So ni sekarang dah ada 3 students connect. Kalau feature yang lama dulu, yang tahu macam tahun lepas sebelum dia upgrade ni, kita boleh tengok nama pelajar yang masuk tu. Sekarang tak lah, kita tak nampak dah, dia dah jadi anonymous. Ya, harap cikgu boleh klik link pada chat box dekat Google Meet tu untuk join apa PDF punya kelas.
Sebab tu saya minta join Google Meet guna laptop supaya nanti phone boleh guna untuk masuk link ni. Senang, jadi boleh nampak. Ataupun kalau pakai laptop direct terus untuk GM dan PDF pun senang juga. Kalau pakai handphone nanti kan takut cikgu dah keliru kan, terkeluar sana, terkeluar sini kan. Okay. 11 students, kita tunggu dulu kejap lagi. Ada tak yang ada masalah nak masuk ke PDF ni? Ada tak yang ada masalah? Lepas ni nak buat apa dulu? Ya? Lepas ni nak buat apa? Nak masuk lepas ni nak buat apa? Tak, itulah nak test lah, nak tengok biar cikgu tengok paparan murid macam mana jawab soalan tu semua ni. Jadi kita tunggu sekejap. Yang lain masuk dulu kejap sebelum saya start. Sebab kita buat, saya instructor pace. Jadi kan nanti kalau masuk lambat nanti sekarang, dia dah ke second lah. Okay, kita tunggu kejap lagi sikit. Baru 13 orang. Okay. Keluar slide tu memang tak nampak mic ni. Awak pakai pakai handphone ke pakai laptop? Laptop. Pakai laptop. Pergi slide ni memang tak nampak mic lah, nampak slide ni je lah. Okay. Pergi putar tab lah. Okay. Buat customize kecil je lah. Kecilkan ke buat apa ni? Kecilkan lah buat dua tab. Senang sikit nak tengok kan? Okay. Pecah dua. Boleh lah ni. Boleh lah kita mulakan eh. So saya klik start class. Okay, so bila dah semua student dah masuk, cikgu klik start class. Okay, start class. Alright. So kita pun pergi ke slide yang pertama. Okay, siapakah Perdana Menteri yang Malaysia yang pertama? Okay, cikgu-cikgu semua jawab. Okay. So, dua orang dah jawab daripada 15. Okay, so 4. So kita pun kliklah show response ni. Boleh nampak murid tengah menaik jawapan. Sepuluh orang dah jawab daripada 16, 11. Lantar macam mana dah type tu? Ya? Yeah? Dah type nak jawab macam mana? Dah type nak jawab macam mana? Kan bawah dia tu ada tulis answer tu Ustaz. Bila Ustaz tulis answer, klik answer bawah tu, type, dia akan keluarlah kat sini. Dia keluar dekat paparan cikgu ni. Dia tak perlu submit dah, tak perlu submit. Dia keluar petak, dia tulis nama, lepas tu answer kat mana? Tak nampak pula ruang answer. Kita cari tu dekat bawah. Dekat bawah tadi, sekejap. Sebelum sampai answer, okey, saya dah write answer. Okay. Answer question kan dia akan tulis answer here kan Ustaz? Okay, Ustaz type sahaja. Lepas tu tak perlu buat apa-apa. Tak perlu submit ke apa ke. Oh, dia terus keluar. Ya, yeah, dia akan terus keluar dekat paparan cikgu ni. Dia akan terus keluar. Biar je. Tak perlu submit. Type, enter je lah nak. Type sahaja. Bila type, lepas tu dia akan keluar lah. Okay. So ni tengok ni, 14 orang dah jawab. Semua jawab. Okay, Tunku Abdul Rahman, Tuanku Abdul Rahman. Tunku ke Tuanku ni, kena tanya cikgu sejarah ni. Mana Tuanku tu, dia awal, dia ada tu. Ni, TG ni, TG Abdul Rahman ni. Mana nak TG ni? TG Tengku. Tengku ke Tunku? Nama student dijawab dipaparkan ke tak? Pelajar akan anonymous. Kita tak tahu siapa yang jawab. Kalau dulu feature yang macam tahun lepas saya buat, kita boleh nampak sebenarnya siapa yang type ni. Tapi yang baru ni dia memang keluar sebagai anonymous. Jadi murid pun tak adalah segan nak tulis jawapan dia. Jadi tapi kita boleh check balik bila kita export review session kita tadi. Time tu kita boleh tahu siapa yang jawab TG Abdul Rahman ni. Macam tu. Okay. Alright. Okay. So saya pun hide response, dia akan keluar balik soalan. Okay, kita move. Bila saya klik move, sekarang ni saya dah tukar slide. Semua akan tukar slide. Semua pun tengok. Okay, soalan yang manakah berikut bukan faktor bagi 14? Jawab. Seorang dah jawab. Okay, seorang jawab C. Okay, kita akan nampaklah paparan berapa ramai pilih jawapan dia. Cikgu Max, betul tak ni Cikgu Max? Betul lah Cikgu Max, jawapan dia C. 12 dengan 12 jawapan. Kan 12 dengan 12 10 kan saya rasa. Tu saya pelik kenapa soalan tu dia letak 12 dan 10. Tapi tak apalah. Saya tak sempat dah nak cari soalan lain.
Ada yang tarik jawapan balik. Kita dah dengar dah jawapan tadi, terus tukar. So bila kita buat last session lah, itulah apa, bila last session ni dia kita boleh terus berbincang lah jawapan. Okay, tu boleh terus bincang jawapan. Tu boleh tengok lah. Tadi jawab ni kan. Alright. Okay. So kita pergi next. Pada tahun bilakah negara kita merdeka? So pelajar, sebab kita pakai instructor test, dia tak boleh pergi back dah lah. Dia terus move on. Tapi kalau dia student test activity, dia boleh back balik lah. Okay, to show respond. Ni ada salah tak tahu lah. Soalan tu contohnya macam soalan satu tadi. Kata saya tu dah siap kan. Dia memang kena tunggu stay cikgu pergi another slide baru boleh jawab soalan yang kedua. Yes. Oh, maknanya dia maknanya pelajar yang kata dia dah siap soalan satu nak pergi tu. Ya, pelajar yang laju lah kan. Dia dah laju, dia dah nak buat soalan yang kedua, dia pergi next. Tak boleh, boleh dia kena tunggu. Tak boleh. Dia kena tunggu sebab yes, sebab kita guna instructor pace. Memang yang mengawal apa slide tu cikgu. Tapi kalau kita guna student pace, kalau kita guna student pace tu student yang boleh ke depan, ke belakang. Okey, dia dah siap, dia nak terus move on ke apa ke. Itu student pace. Okay. Oh, dia macam jogging ada pace dia. Ya, ada jogging. Kan ada yang slow kan. Pacing ada yang laju, pacing dia 7 kan. Yang slow pacing dia 13. Kan, macam itulah. Okay, so ni lah. Alright, so semua jawab betul lah ni. Okay, so kita move ke next slide. Okay, lukiskan segitiga sama kaki. Lukis semua. Kita tengok lah cikgu-cikgu melukis ni. Sudah. Segitiga sama kaki. Macam mana tu? Ni soalan viral ni. Soalan viral ni, segitiga sama kaki ni. Sudah. Semua tengah melukis ni. Ini macam segitiga sama sisi je ni. Mana tu segitiga sama kaki kan? Kaki sama kaki. Cikgu Max cek. Cikgu Max betul tak ni anak murid lukis ni cikgu Max? Kena letak tanda. Letak tanda. Oh, tanda. Gini. Dua dia tu sama. Sudut dia lah. Nak tunjukkan dia sama kaki. Ni siap ada sudut lah. Ni siap lukis sudut lagi lah. Macam ni kan, Cik Hafizah kata tanda ni. Maknanya dua ni sama. Dia soalan viral ni, ada budak jawab. Lukiskan segitiga sama kaki. Sebelah segitiga, sebelah lagi dia lukis kaki. Segitiga. Tiga sama kaki. Okay, alright. So next kita move on. Okay, kita pergi soalan draggable. Draggable dah ni. Okay, so drag kan simbol-simbol. Kita ada simbol tambah, tolak, bahagi, darab. Okay. Jadi kalau kita nak elakkan murid daripada meniru jawapan kawan, kita biar dulu semua jawab. Kan kita boleh nampak berapa orang dah jawab, biarkan dulu semua jawab. Baru kita tunjuk respon. Jadi tak adalah yang nak tukar-tukar jawapan tadi. Okay, tengok jawapan. Mau pakai drag. Tengah letak. Betul tak tu? Mana nak letak? Mana darab, mana tambah, mana bahagi, mana tolak. Okay, untuk draggable ni tak macam draw. Kalau draw ni tadi semua dia ada personal slide masing-masing kan. Dekat draggable ni kita ada satu slide saja. Jadi murid drag lah. Jadi kita boleh tengok lah perbezaan kat situ. Ana apa ni 1100 bahagi 550 dapat 550 ni. Betul ke bahagi tu? Tin, yang aku punya slide tu memang itu semua jawapan student eh? Ya ni yang tengah tarik-tarik ni semua student jawab kak. Saya tengah show respon ni. Yang tarik-tarik ni semua student yang tengah jawab ni. Oh, yang melambat-lambat tu student punya lah tu. Yang maknanya semua jawab kat sini tambah maknanya okey lah tu. Macam sini contohnya tiba ada seorang darab kat sini. Betul ke darab? 66 darab 3 ke 22? Kita tahulah seorang ni tak betul lagi jawapan dia ni. Yang lain ni, mana-mana banyak ni yang betul lah tu. Keluarkan nama dia.
lah. Nanti kita export lah result dia. Cikgu Mat dah tahu dah tuan ni. Mana anak murid ni lah. Okay. Alright. So kita move on. Okay. Ha, rentak basah daripada mana? Ha, drag kan? Ha, ni kalau salah ni marah cikgu awal ni. Kelantan. Boleh drag kan eh? Ha, dia nak pergi Kelantan ke? Bawa rentak pergi Kelantan ke? Ada siapa tu duduk kat Gis 9 tu? Saja je ni ni. Itulah seorang anak murid nakal ni nak letak kat Gis 9 ni kan. Patin nak tanya sikit lah. Ya. Yeah. Macam kita buat apa ni pedek ni. Soalan tu memang daripada kita lah. Maksudnya kalau yeah. macam krisis tu kita boleh import lah soalan orang yeah. kan. Jadinya kalau pedek ni memang totally kat soalan kita lah. Ya, yeah, totally satu soalan kita. Tapi kalau tadi, kalau ada cikgu yang dia dah buat lepas tu dia share. Kan tadi kan ada function kan, publish and share. So kalau aha. ada orang yang dah publish lesson dia, kita boleh gunakan lah. Oh dia macam quizzes juga lah, mana kita boleh gunakan yeah. juga. Tapi itulah kalau dia publish lah, cumanya masalah pedek ni kadang macam tak ramai yang guna lagi kat Malaysia ni kan. Tak ramai guna apa semua, jadi kalau ada pun macam saya sendiri pun saya jarang-jarang publish saya punya lesson. Kan, jadi orang tak boleh nak cari. Jadi kalau kita dah publish, kalau lesson tu dah publish dan orang boleh guna. Nanti kan kalau ada masa tunjuk sikit mana nak cari yang soalan orang. Okay. Mana nak tahu. Okay. Alright. So kita pergi next slide. Soalan sains. Okay. Soalan sains. Hari ni cikgu sains semua tak ada. Cikgu sains semua tengah ada kursus dengan PPD kan. Tak apa. Saya mantan cikgu sains boleh check ni. Betul ke salah. Label kan. Alamak. Ke laut dalam lah jawab ni. Mana membran sel, mana nukleus, Bincang jawapan ni. Bincang jawapan lah. Tarik. Mana? Okay, letak kat dalam kotak pink tu eh. Saya tiru. Tiru. Letak dalam kotak pink. Okay, letak dekat kotak pink. Biru akak Sihan, cepat. Mana akak punya? Tak tahu, dia tak tahu mana satu. Ikutlah mana yang ramai tu kan. Okay. Jadi tak adalah macam bila kita tunggu dalam Google Meet tanya kan anak murid yang mana satu membrane cell, nak tunggu diorang jawab memang bertahun lah tak jawab-jawab kan. Tapi bila kita dah gunakan ni, seronok diorang drag tu kan. Okay. So jawapan dia membrane cell yang mana? Membrane cell ni yang kulit luar ni. Okay. Yang kulit luar ni membrane cell, yang bawah ni merah. Okay, nukleus yang mana? Yang hitam, bulat hitam kat dalam ni nukleus. Okay. Sitoplasma yang mana? Sitoplasma ni yang kuning cair ni, yang penuh kat luar ni. Okay, ni sitoplasma. Dan atas kali ni yang nampak macam sausage ada letak apa sos ni, mitokondria. Okay, alright. Temu. Okey, soalan seterusnya, letakkan tanda baca yang betul. Okey, letakkan tanda baca yang betul. Bagaimanakah dia memperoleh buku itu? Tanya Zamri. Laju sikit yang ni pakai letak. Mana nak letak? Takkan tanya Zamri kat belakang. Bagaimanakah dia memperoleh buku itu? Tanya Zamri. Betul ke ni? Cikgu BM tengok ni anak-anak murid ni cikgu BM. Ni banyak anak murid nakal dalam ni. Cikgu Surya betul tak tu dia letak tanda bacaan tu cikgu Surya? Cikgu Hainani. Betul tak dia letak tanda bacaan tu? Okay, jadi bila dah selesai tu kita boleh review lah. Mana kat sini pembuka kata, okay, penutup kata, alright. Kemudian tanya Zamri, full stop. Kat sini buku itu lepas itu yang baru ada tanda soal. Bukan tanda soal dekat buku.
bagaimanakah dia mempunyai buku? Itu tanya Zambi. Alah, bagaimanakah dia mempunyai buku itu? Tanya Zambi. Betul tak Cikgu BM? Okay, so kita move on. Okay, ini audio. Okay, Cikgu nampak tak ada gambar gambar apa? Gambar headphone tu. Okay, cuba klik headphone tu. Dengarlah suara yang tak berapa merdu ni. Okay. Boleh dengarkan penerangan tu kan? Okay. Itu maksudnya tu lah. Macam tu lah cara dia bila kalau kita rekod audio dan apa murid nak dengar tu, dia akan klik headphone tu dan play dan dia akan dengarlah penerangan untuk slide ni. Ni sebab yang slide ni saya buat untuk offline hari tu. Okay. Tak payahlah dengar lama-lama suara tu kan? Okay. So kita pergi next pula. Yang ini saya buat web. Jadi kat situ cikgu boleh klik quizzes. Betul tak? Cuba klik link quizzes, nanti akan terus auto pergi dekat quizzes punya website. Tu boleh jawab lah. Boleh jawab soalan lah. Saya letak satu je soalan kat situ. Jadi kalau kita guna phone, dia akan keluar dekat new tab. Jadi bila dah habis jawab quizzes tu, kena cari balik tab padat ni untuk masuk balik. Ataupun kalau macam ni saya buat quizzes tu last sekali. Jadi tak ada masalah lah. Tak ada masalah untuk murid nak kena pergi balik ke apa, ke padat ni tadi. Okay, so dah habis. So kita pun end session. So dia keluar macam ni kan. Enter a name of the session. Okay, so letaklah LDP4 Mahmud. Okay, save and end session. Okay. Kan sebab ni saya ada extend saya punya premium version. Dia keluar yang ni lah. So kalau saya copy ni, saya bagi dekat cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu boleh review balik lah cikgu punya session. Okay. Ni kalau nak klik open ke apa ke. Alright, so cancel lah. Alright. Alright, tu saja untuk bahagian PDEC. Okay. So 3.5. Dah 3.5 dah. Okay. So ada soalan tak so far untuk PDEC ni? Okay. Kalau tak ada soalan, saya teruskan dekat untuk live. Macam saya macam buat jugalah sebab ada permintaan kan yang nak suruh apa ni ajarkan tentang live worksheet ni. Okay, jadi apa itu live worksheet dan bagaimana kita dapat membantu dalam PDPR luar talian. Okay. So kegunaan live worksheet ni, okay, dia kita menjadikan kita punya lembaran kerja tu lebih interaktif. Okay, lebih interaktif macam tadilah. Okay, kita, student boleh drag, boleh itu, boleh ini, jadi dia berinteraksi dengan lembaran kerja tu. Dan dia ada feature self-correction, maknanya kita dah tentukan jawapan dia tu, jadi cikgu tak perlu nak tunggu murid hantar kerja, lepas tu nak semak pula lagi satu persatu, betul salah, dia dah auto. Bila murid klik sahaja finish, terus keluar jawapan betul, jawapan salah dan terus ada markah dia. Jadi menjimatkan masa guru untuk menanda hasil kerja murid. Okey, dan dia ada dalam dua feature lah. Satu sebagai interactive worksheet yang kita boleh gunakan untuk buat latihan topikal by unit ke apa ke kan. Ataupun nak kita jadikan dia interactive workbook. Workbook ni pula kita compile ke semua worksheet kita menjadi satu workbook. Cikgu boleh buatlah satu workbook untuk form 3, satu workbook untuk form 4, satu workbook untuk form 5 contohnya. Jadi dalam workbook tu kita boleh comparekan semua worksheet yang kita dah ada. Okay, nanti kita akan tengoklah apa beza workbook dengan worksheet ni. Okay, so bila kita pergi pada liveworksheets.com. Okay, liveworksheet.com dia akan keluar paparan macam ni. So kita ada student access dan teachers access sebenarnya. Okay, so student access untuk murid login dan teachers access untuk guru login. Jadi apa yang cikgu perlu buat adalah cikgu kena create account dululah. Okay, kena register, create account. Okay, dah create account, make sure cikgu ingatlah nama username cikgu sebab username dia tak letak email tau, dia letak username. Okay, kalau kau lupa tak ada masalah, boleh klik sahaja confirm my password ni kan. Okay, so bila cikgu dah register, cikgu enter. Okay, kita pun pergi kepada kita nak create kita punya
live worksheet tadi. Kat mana kita nak klik? Kita klik pada make interactive worksheets. Bila kita klik sahaja make interactive worksheet punya tab ni, dia akan keluar tutorial, video tutorial dan get started. So untuk first time user ataupun kadang macam saya pun lama-lama sekali buat pun lupa juga kan. Kita klik sahaja bahagian tutorial. Kat sini dia akan ajar cara kita nak jadikan lembaran kerja kita tu interaktif. Ada video tutorial yang sangat simple dan sangat mudah faham sebenarnya. Okay, jadi kalau kita nak mula buat kita punya worksheet tu, kita klik pada get started. Okay, so antara soalan yang kita boleh bilalah menggunakan live worksheet ni, kita boleh buat soalan struktur, terbuka dan tertutup. Terbuka maknanya open response ni alah kan. Tapi kalau tertutup ni kita dah ada jawapan struktur dia. Dah ada jawapan dia. Contoh macam tadilah, siapakah Perdana Menteri Malaysia? Jawapan dia dah ada Tunku Abdul Rahman. Jadi kalau murid jawab selain daripada tu, dia akan auto salah lah. Okay, kita ada drop down menu. Maknanya cikgu dah siapkan pilihan jawapan. Murid hanya klik dan dia akan pilih menu ke bawah. Okay. Aneka pilihan, kalau dia keluar ada A, B, C, D ke apa ke, nak tandakan jawapan yang betul. Contohnya kalau soalan tu selalu kata, okay, gariskan jawapan yang betul, bulatkan jawapan yang betul. Okay, kemudian padankan pilihan jawapan, matching. Dan kita nak matching list. Okay, ada group A, group B, kita nak sesuai padankan. Dan drag and drop. Drag and drop, kalau dia ada pilihan jawapan kat bawah atas, isikan tempat kosong dengan pilihan jawapan yang betul. Jadi murid hanya perlu drag sahaja jawapan tu pergi ke tempat kosong. Dan kita boleh buat latihan mendengar. Okey, latihan mendengar ni ada dua. Satu cikgu boleh muat naik MP3 audio untuk student dengar dan tulis. Satu lagi cikgu boleh record suara cikgu. Bukan record suara, cikgu type. Boleh listen tu, nanti cikgu type perkataan dia, nanti dia akan keluar dia punya audio dia lah. Word search puzzle pun boleh buat dan latihan bertutur pun boleh buat. Semua ni kita boleh tengok pada tutorial tadi sahaja. Sangat mudah. Okey. Seterusnya aplikasi lain yang kita boleh gunakan dalam live worksheet, cikgu boleh naik audio. Tapi dalam bentuk MP3 lah. Semuanya dia ada limit. Okey, dia tak boleh lebih, kalau MP3 tu saya rasa tak boleh lebih 2 MB ke berapa ke? Saya tak ingat, kena check balik. Jadi kalau cikgu punya audio tu besar, cikgu boleh resize kan. Nak resize audio tak ada masalah. Online saja, Google saja resize apa audio. Okey, kalau kata dalam bentuk WMA ke apa ke, convert sahaja pergi ke MP3. Cikgu boleh muat naik video YouTube. Gunakan URL. Dia punya URL YouTube tu, nanti dia adalah dia punya kat depan tu kena letak apa tu, nanti bagi link. Kalau YouTube saya rasa terus letak link kot, dia akan terus auto. Maknanya dekat paparan tu nanti dia akan ada keluar YouTube punya apa, YouTube punya ni lah video tu. Murid boleh kan play sahaja. Macam saya selalu guna ni kalau kita nak buat penerangan grammar kan. Nak buat penerangan grammar, cari je dekat dalam YouTube, pastekan link, jadi murid boleh play dan boleh tengok. Okay, pun boleh muat naik PowerPoint. Tapi syarat dia cikgu kena simpan PowerPoint cikgu dalam OneDrive. OneDrive ni lain daripada Google Drive. Okay, lain daripada Google Drive. So kalau nak muat naik PowerPoint, cikgu kena ada account OneDrive. Simpan PowerPoint dalam OneDrive tu, baru cikgu boleh integratekan dengan live worksheet. Okay, cikgu boleh tambah pautan daripada laman sesama lain dengan menggunakan URL. Dan juga tambah teks, nak tambah penerangan ke, arahan ke, nak letak contoh ke, apa ke, cikgu boleh tambah teks. Cara dia pun semuanya boleh tengok dalam tutorial. Okay, sebenarnya cepat je ni habisnya hari ni. Okay, so inilah tutorial dia bila cikgu klik. Dia bagi tunjuk contoh kalau cikgu nak buat drop down select box. Okay, macam mana. Jadi yang penting kita kena lukis kotak tu. Kita lukis kotak tu dan kita akan tulis. Kalau drop down, kita akan kena tulis choose. Choose and then nota bertindih, okay, pilih jawapan dia apa, slash kan. Kalau banyak jawapan, slash, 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 slash. Jawapan yang betul kita letak asterisk dekat depan dia. Itu drop down. Multiple choice, kita tengok sini. Kita mesti kena, lukis kotak tu. Dekat setiap pilihan jawapan. Kalau nak buat pilihan, kalau jawapan tu salah, tulis select, no. Kalau betul, select, yes. Okay, so get started ni lah, ni dia pergi back balik tadi. Okay, so bila kita dah get started nak buat tadi, kita boleh upload file kita
limit dia mesti tak boleh lebih daripada 5 MB lah. Okey, dan dalam bentuk PDF, JPG ataupun PNG. Maksudnya PDF lah yang kita selalu buat. Katakan cikgu create cikgu punya lembaran kerja sendiri guna Words. Okey, cikgu save dulu. Save as PDF dulu. Baru cikgu boleh upload. Senang. Okey. Kemudian okey, bila kita dah upload kita punya dokumen, dia akan keluar macam ni lah. Okey, yang ini untuk kita bina soalan ataupun kita nak edit balik soalan. Ini yang maksud saya kata kita lukis balik kotak ni tadi. Okey, yang ini guna untuk open-ended question. Okey, so saya letak jawapan betul kat sini. Rubbish, boot, fall, gas, crisp, crosswalk, cookie, fries. Ni jawapan dia yang betul. Jadi kalau murid tu letak jawapan selainnya ni, dia akan automatik salah lah. Okey. Seterusnya ada gambar magnifying glass ni, ada gambar kanta ni untuk kita view soalan kita. Bila dah siap, okay, macam mana rupa dia. Okey, saya sarankan setiap kali dah selesai, view balik. Sebab kadang kita mungkin kita tersalah type jawapan, kita tersalah matchingkan jawapan dia dengan soalan ke apa kan. So kita go through dulu. Kita view, kita cuba soalan tu. Dan kita klik finish, kita tengok kalau jawapan tu patut betul, kenapa merah? Maknanya kita mungkin ada salah type tadi. So kita boleh pergi balik dekat edit ni tadi. Kita pergi edit ni balik. Okay. Lepas kita dah view, kita dah edit, then kita boleh save kita punya live worksheet. Okay. So kalau cikgu tak nak save, cikgu macam tak jadilah pakai yang ni, susah pula cikgu nak pangkas. Cikgu boleh klik saja yang ni pangkas. So kita boleh buang atau delete kita punya live worksheet. Okey, dan yang sebelah lagi ni kalau kita nak tukar background. Okey, ada erti kata lagi kita tukar dokumen teruslah, kita tak nak pakai yang ni, nak pakai yang lain. So kita klik yang ni. Okey. Bila dah siap, cikgu dah tekan save. Ni untuk undo and redo button. Okey, bila dah siap dia akan keluar paparan macam ni. Okey, sama ada cikgu nak publish cikgu punya worksheet. Okey, and share with other teachers ataupun to keep it private. Tapi kita tengok kat sini lah. Kita tak boleh share bahan yang bukan kita punya. Maknanya ada copyright, ada copyright. Contohnya buku teks, buku kerja yang kita scan. Sebab tu bukan kita punya. Jadi kita tak boleh publish yang tu. Tapi nak buat macam mana? Kita simpanlah dalam private. Tapi private ni kita boleh save up to 30 private worksheet sahajalah. Up kepada 30 sahaja. Okay. Kalau siapa rajin buat lembaran kerja sendiri, ya bolehlah share kat sini. Nak sebab apa, bila share kat sini, orang lain pun boleh guna. Okay. So dah pilih, dia akan keluar macam ni lah. So ada link. Jadi cikgu hanya copy sahaja link ni dan sharekan kepada murid. Sharekan kepada murid. Atau kalau cikgu ada buat Google Site, cikgu nak embedkan dalam Google Site, cikgu boleh lah. Contoh ni saya buat untuk kelas saya, memang saya pakai Google Site lah. Jadi kita boleh embedkan sahaja pada Google Site kita dan murid boleh terus refer kepada Google Site sahaja dan cari kita punya Google Sheet tadi. Google Sheet pula lah, worksheet tadi. Okay. Alright, ni kalau kita tengok balik dalam kita punya feature tab kita ni tadi. Ni kita nak tengok beza dia tadi antara worksheet dengan workbook tadi kan. So worksheet ni bila kita klik my worksheet, dia akan keluarkan lah paparan. Okay. Semua live worksheet yang kita dah ada, collection live worksheet kita ada. Okay, my student, workbook. Ni workbook yang saya kata tadi. Okay, macam saya buat workbook untuk form 4 dengan form 5. Jadi kalau saya tadi dah assign dalam workbook tu, saya boleh klik assign to student lah. Bila assign to student, murid akan dapat worksheet tu nanti dekat dalam ni. Okay. Alright, ni student, my student. So, kalau kita create group, okay, kita boleh nampak paparan pelajar kita dalam kita punya group ni tadi. So cara dia, cikgu kalau belum ada group lagi, cikgu boleh klik add group lah. Buat, macam saya ada 3 ilmu Sina, ada form 4, ada form 5. Okay, cumanya untuk free account, limit dia 100 murid sahaja. 100 murid sahaja. Okay, macam saya form 4 dah campur form 5, dah campur 3AB tu lebih 100 sikit. Jadi dekat form 3 ni saya tak guna sangat lah workbook. Saya gunakan dengan form 4 dan form 5 workbook tu. Sebab dah lebih limit kan. Okay. Sebab saya kelas gabung. Jadi add group sahaja. Bila dah add group, okay, cikgu klik pergi kepada invite student.
Nanti akan keluar macam ni, cikgu share copy code ni. Bagi group code ni kepada murid, jadi murid kena register dululah dekat student access tadi. Register as a student, nanti dia nak masuk group, dia masukkan sahaja code ni dan dia akan automatik masuk dalam, dia akan pergilah ke sini dan cikgu kena approve lah. Nanti dia akan tulis accept student, dia akan keluar notification to accept student, cikgu approve student, approve dia orang, nanti dia akan terus masuk lah. Sebab senang nanti cikgu nak tengok group result ke, cikgu nak check balik dia punya kerja-kerja dia ke, ni semua kita boleh jadikan sebagai rekod TBD. Okay, ni assign workbook bila kita nak bagi. Sebab selalu kalau pelajar yang baru masuk, dia tak akan terus auto assign. Jadi cikgu kena klik balik assign workbook dekat pelajar tersebut. Okay, group result ni. Jadi kita boleh tengoklah macam ni group form 4 kan. Jemahana punya markah, Aliawana punya markah, Fatin Nabilah punya markah untuk setiap worksheet yang saya dah assign dalam workbook. Okay. Ni kalau kita pergi pada individu lah, individu hasil tugasan murid yang kita simpan dalam workbook tadi. Okay, so kita klik yang 7 ni, tak tengok jawapan dia yang mana betul, yang mana salah. So dia akan keluar macam ni lah. Yang merah ni salah, yang hijau ni betul. Okay. Alright. So ni contoh soalan aneka pilihan. Mana kita kena lukis box ni. Lukis box, lepas tu kita letaklah macam ni jawapan yang salah kan. So saya letak tulis kat situ, dia select. Nota bertindih, no. Yang ni jawapan yang betul. Select nota bertindih, yes. Select nota bertindih, no. Nak senang kita boleh copy paste saja. Kita copy yang no ni, paste dekat semua jawapan yang no. Yang yes ni, copy yes, paste sahaja. Jadi tak perlulah kita nak asyik type je kan. So ni akan keluarlah bila murid salah jawab ni, dia keluar merah. Okay. Yang ini contoh untuk pilih jawapan yang betul. Alright. Pilih jawapan yang betul. Dan ini contoh drop down list. So dia akan ada keluar anak panah macam ni. Anak panah ke bawah. So bila klik dia akan keluar pilihan jawapan lah. Jadi murid hanya perlu pilih jawapan sahaja. Kalau cikgu tak nak buat pilihan jawapan, cikgu nak suruh murid type sendiri, ya buat kotak-kotak dan tulis jawapan yang betul je lah. Okay. Ini drag and drop. Maknanya daripada atas ni, yang ni semua ni, murid hanya perlu klik dan drag pergi ke tempat dia dan drop sahaja. Jadi tak perlulah dia orang nak type kan, tak perlu nak type jawapan. Yang ni drop down dan ini struktur. Okay, struktur. Okay. Alright, so FAQ tentalan worksheet ni satu integriti lah. Maknanya kita tak boleh kongsikan worksheet hasil daripada screenshot ataupun tangkapan layar daripada web lain ke, buku teks yang di scan ke apa ke, tak boleh nak publish. Bukan kita tak boleh guna, kita boleh guna, tapi kita buat dia dalam kita punya private private worksheet. Kita tak boleh publish lah. Jadi kalau private worksheet ni pula, dia masalah dia bila yang limit yang free account ni, kita terhad kepada 30 worksheet sahaja. Okay. Kemudian hard interactive workbook. Yang workbook tadi, kita limit kita adalah 10 interactive workbook, 120 muka surat setiap satu. Maknanya macam tadi saya ada dua workbook kan, dua workbook. So workbook yang form 4 tu limit dia sampai 120 muka surat. Tak kisahlah berapa banyak worksheet pun, total up semua worksheet tu adalah 120 muka surat. Dan account, free account kepada murid apa ni, yang murid boleh register dalam group kita seramai 100 murid sahaja. Okay. Dia ada masalah ni kadang budak ni, dia masuk 2-3 kali, 2-3 kali. So bila saya tengok tu pun, nama tu sampai 2-3 kali tu yang jadi penuh limit. Jadi kita kena confirm balik lah dengan murid yang mana account dia nak guna, yang lain tu kita boleh delete, buang. Okay, nak semak hasil kerja murid, kita ada dua cara. Okay, satu, bila murid klik finish, okay, dia orang boleh masukkan email guru. Jadi nanti dia orang punya jawapan ni tadi akan dihantarkan ke email kita lah. Jadi kita boleh semak balik. Tapi kalau cikgu tak nak, cikgu cuma nak markah sahaja, cikgu boleh suruh murid screenshot lah. Contohnya untuk attendance kan, screenshotkan markah sahaja, jadi masukkan dalam WhatsApp group. Tapi untuk kita semak balik, suruh murid masukkan kita punya email. Cara yang kedua, ni lah tadi worksheet, jadikan worksheet tu dalam workbook. Dah register apa semua, jadi cikgu boleh semak melalui workbook sahaja. Semak melalui workbook sahaja. Okay, kalau cikgu kelas cikgu tak ramai murid, dah gabungkan semua kelas pun masih lagi bawah 100. So saya advice kan jadikan workbook lah. Jadikan workbook dan assign group. Assignkan group, assignkan kelas, jadi lebih mudah lah
untuk cikgu semak kerja. Okay, so lembaran kerja mesti dalam bentuk PDF lah yang paling senang lah. Walaupun tadi kata ada boleh dalam bentuk JPG ataupun PNG kan. Okay. So kalau bina sendiri set soalan guna Word ke PowerPoint ke, make sure convert dahulu kepada PDF. Dan cikgu juga boleh embedkan live worksheet tu kat mana-mana pautan yang cikgu nak. Okay. Soalan. Ada soalan tak? Oh, pengetahuan terkeluar lah. Maka tertinggal. Masa, dah habis dah Ustaz. Dah sampai sesi soalan dah ni. Ada soalan tak nak tanya? Semua faham tu. Lah dah biasa guna tu. Nanti saya belajar lah sampai dah pandai tu. Ajar saya. Ya. Yeah? Soalan saya bukan berkenaan tentang pendek dengan live worksheet lah. Okay. Contohlah kalau kita buat kelas kan. Kita buat kelas macam saya make saya. Saya nak bahagikan, saya guna Google apa? Google Meet kan. Saya nak bahagikan kepada grup-grup kecil kan. Dia ada tak apps ke ataupun okay. Apa? Yang sesuai lah. Kalau perasan, okay. Kita nak buat yang still macam GM ni lah kan. Online live kan. Okay, aha. Kalau perasan sepatutnya cikgu-cikgu punya Google Meet ni, dia dah update yang feature baru. Kita ada breakout rooms. Okay, klik dekat yang simbol ada segitiga petak bulat tu kan. Okay, dia ada breakout room. Jadi bila cikgu klik breakout room tu, dia akan splitkan kepada smaller group lah. Cikgu boleh assignkan diorang pada smaller group. Okay, cumanya, okay, yang saya dapati apa perbezaan kalau kita pakai breakout room daripada GM ni, limitation dia, kekangan dia adalah chat dalam chat box tu dia tak save. Lepas tu macam kita tak boleh nak record tak silap saya, sebab itu saya ada terbaca sini saya share kan masalah dia yang kalau guna breakout room daripada GM ni lah. Kalau cikgu memerlukan untuk record sesi ke apa ke kan. Okay, tapi kalau kata guna extension, kalau guna extension yang ni saya ada share dulu, kalau kita gunakan breakout room extension Google Meet ni, yang itu kita boleh record sesi. Kita boleh record sesi. Pun sama gak lah, function dia pun kita boleh separatekan lah dalam apa small group. Okay, jelas Hafizah eh? Okay, ya. Yeah. Yang breakout room tu maksudnya kalau macam kita cikgu, kita boleh masuk lah setiap room tu kan? Cumanya saya tak pernah try lagi sebenarnya yang Google Meet punya, Tapi kalau yang saya guna, sebab saya guna extension, sebab saya dah biasa guna extension tu. Bila kita guna extension tu, memang kita boleh masuk. Okay, contohnya kita akan masuk setiap group. Kemudian kita boleh dengar setiap perbualan. Kita pilih kita nak dengar perbualan group 1, lepas tu kita mute kan group 1, kita pergi dengar group 2. Dan kita boleh broadcastkan kita punya instruction untuk semua group sebab dia ada function broadcast. So kita klik broadcast, so semua grup kecil akan dengar. Itu kalau yang extension lah. Tapi yang dengan yang breakout yang apa under GM punya yang baru ni saya tak try lagi. Mungkin ada yang mana dah try tu, try lah nanti, try guna tengok macam mana. Kalau rasa macam susah tu, kita boleh try guna yang extension. Kena explore sikit lah. Okay. Terima kasih. Okay. Haji, tadi siapa angkat tangan tadi? Okay, ni saya tunjuklah. Contoh yang live worksheet ni tadi, drop down list ni tadi. Okay, so bila dia klik, dia akan keluarlah pilihan jawapan. Ni saya klik tak keluar pula dekat situ. Okay, so ni boleh drop and drag. Okay, alright. Yang ni letak type jawapan. Ni saya kata masukkan YouTube. Okay, so saya masukkan YouTube. So murid boleh play lah. Boleh play YouTube ni untuk tengok. Jadi tak perlulah kita nak banyak-banyak link. Masuk link sana, link sini kan. Okay, internet slow pula. Okay, so.
This is Joseph Lekutone. He's a teacher in Northern Virginia. He gives lectures to his students about the history of their... Alright. So yang lain-lain tu cikgu boleh tengok pada apa? Pada tutorial ni lah tadi. Okay, pada tutorial ni tadi. Okay, macam mana nak buat multiple choice. Okay. Dia ada apa? Kat sini macam mana nak buat drag and drop. Okay. So kalau drag and drop, kita kena tulis drag lah. Drag dekat pilihan jawapan, drop. Okay. Alright. Saya rasa tu sajalah daripada saya kalau dah tak ada soalan lain. Baiklah. Terima kasih diucapkan kepada Puan Nur Raihan Fatin binti Roslan atas kesudian beliau menjawab soalan serta berkongsi pengalaman dan juga ilmu baru mengenai peer deck dan juga live worksheet. Baiklah, Banzis mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua guru-guru yang sudi meluangkan masa untuk menghadiri program yang bermanfaat pada petang ini. Semoga kita semua